Selamat pagi, kita bersama lagi dalam ruang bicara bahas Dan uh, sudah pastilah hari ini kita memilih satu lagi uh, topik yang saya kira uh, cukup penting sebenarnya Untuk kita sembang-sembang ataupun untuk kita bahas-bahas <laughs> Sebenarnya bersama dengan dua uh, tetamu yang cukup istimewa Yang sudah pun berada di studio ruang bicara ini bersama dengan saya Baiklah, topik yang uh, kita pilih hari ini ialah apabila difisit kepercayaan melebar dan uh, bila kita bercakap tentang defisit kepercayaan, tentunya ianya berkaitan dengan defisit ke, uh, kepercayaan rakyat terhadap kerajaan sekarang ini dan sesungguhnya lah kita tahu bahawa kerajaan kita sekarang ini menghadapi cabaran pelbagai cabaran yang cukup hebat sebenarnya bermula dengan pertukaran teraju dalam kepimpinan negara yang dikatakan begitu kerap berlaku dan kemudiannya kita masih lagi menghadapi masalah pandemik COVID-19 yang juga belum ada penghujungnya dan uh, kes Adib yang uh, tiada pengakhirannya dan uh, tentunya lah kita masih ingat lagi tentang banjir besar yang uh, melanda beberapa negeri baru-baru uh, ini dan semua ini menjadikan uh, rakyat membuat uh, pandangan dan juga persepsi yang tersendiri dan uh, itulah ada pandangan dan juga pendapat yang mengatakan bahawa disebabkan oleh uh, apa yang berlaku ketika ini uh, seolah-olah rakyat uh, defisit kepercayaan rakyat terhadap kepimpinan negara juga dikatakan semakin melebar. Um, Jadi inilah uh, sesuatu yang uh, cukup penting uh, sebenarnya dan kita ada dua tetamu seperti yang saya katakan di uh, sebelah kiri saya ini kita ingin mengucapkan uh, selamat datang dan juga jutaan terima kasih kepada yang berbagai Profesor Dr uh, Durisah Idrus iaitu Profesor Hubungan Industri dan Dasar Awam di University Technology Malaysia. Jadi Prof apa khabar? Baik alhamdulillah Terima kasih Datuk Jadi dah bersedia untuk berbahas tentang Insya topik Allah, ini InsyaAllah Datuk <laughs> Dan uh, kita juga ada seorang lagi tetamu yang uh, tidak asing lagi Yang berbahagia Tuan uh, Azmi Hasan Yang merupakan uh, geostrategis Yang uh, tidak perlu diperkenalkan lagi Jadi uh, me, ini bagi saya merupakan topik yang uh, cukup penting uh, sebenarnya Baik uh, mungkin uh, buat permulaan ini Saya dapatkan dulu pandangan daripada yang uh, berbahagia <laughs> Profesor Dr. Durishah Bila kita bercakap tentang defisit kepercayaan Uh, rakyat semakin uh, melebar. Uh, kalau melebar itu sebenarnya uh, dia berkembang sebenarnya. Tapi kalau dikatakan semakin merosot, barangkali lebih ya, tepatlah. Tapi pandangan mhm. uh, Prof bagaimana? Ya, ya, ya. Hmm. Uh, defisit kepercayaan, bila hmm. kita kata defisit sudah tu Datuk, maknanya kurangan lah, hmm. eh, sesuatu hmm. yang berkurang eh, hmm. Hmm. dalam kepercayaan. Hmm. Apakah sebuah kerajaan yang paling uh, kita kata sempurna eh, hmm. ialah sebuah kerajaan yang sangat dipercayai lah hmm. oleh rakyatnya. Hmm. Apabila kita mengatakan topik kita hari ini defisit kepercayaan yang semakin melebar, hmm. ia pastilah sesuatu yang perlu digusarkan oleh pemerintah. Hmm. Maksudnya kerajaan Malaysia pada hari ini hmm. perlu melihat benarkah itu sedang hmm. berlaku defisit kepercayaan yang semakin melebar hmm. ataupun ia satu persepsi sahaja. Oh. Eh persepsi hmm. sahaja. Hmm. Kebimbangan umum eh bahawa mungkinkah hmm. defisit kepercayaan itu semakin melebar hmm. padahalnya angka-angka uh, sebagai contohnya hmm. ataupun hakikat ataupun fakta mungkin tidaklah begitu buruk sekali. Hmm. Ha, jadi Defisit kepercayaan mungkin melebar hmm. persepsi terhadapnya, tapi realitinya mungkinkah tidak seperti itu hmm. sangat. Ya? Hmm. Itu adalah sesuatu yang boleh kita Uh, uh, bincangan malam nah. ini. Okay. Saya juga nak dapat uh, pandangan uh, daripada Tuan Azmi Hasan. sebentar saja lagi tapi uh, saya ingatkan kepada anda yang mungkin sedang uh, bersama kami uh, di ruang uh, bicara bahas ini. Anda juga sebenarnya diberi uh, ruang dan juga peluang untuk berkongsi pandangan dan juga pendapat uh, berkaitan dengan isu ini. Jadi, uh, jangan lupa seperti biasa, lah, kami menyediakan dua talian uh, kepada anda iaitu uh, di 03-2697-9767 dan juga 03-2697-9768 Jadi, mungkin anda juga juga ada pandangan-pandangan tersendiri yang ingin anda kongsikan uh, bersama dengan tetamu-tetamu saya di studio. Baik, daripada apa yang disebut oleh uh, prof tadi apa ni Tuan Azmi ya. Uh, dua perkara yang menarik sebenarnya. Apakah itu benar ataupun hanya persepsi dari pandangan uh, Tuan Azmi? Uh, dalam politik persepsi adalah segala-galanya. Hmm. Uh, ada persepsi itu betul, ada hmm. persepsi itu tak betul. Hmm. Uh, tapi bila Syakawi menyebut Uh, defisit ini bermula bila banyak berlaku pertukaran kerajaan. Hmm. Saya lebih spesifik lagi, hmm. itu bulan Mac, bulan Februari tahun lepas, hmm. ketika bermulanya proses vaksinasi. Hmm. Uh, yang pertama dikatakan batch pertama adalah hmm. orang yang di hadapan itu frontliners. Hmm. Uh, tapi tiba-tiba ada exco masuk, hmm. menteri masuk hmm. dan mereka mendefinisikan sebagai mereka sebagai frontliners pada ketika itu hmm. itu vaksin Pfizer, kita kena ingat hmm. bulan Februari lepas nak dapatkan vaksin itu payah tu hmm. orang berebut Betul. tapi orang ramai tak percaya hmm. uh, bila orang politik cakap mereka mendapatkan vaksin hmm. untuk memberi keyakinan kepada rakyat hmm. bahawa vaksin itu selamat, hmm. tapi saya masih ingat setahun lepas rakyat tak percaya benda itu hmm. Bahawa mereka bukan nak bagi keyakinan, hmm. tetapi mereka nak mendapatkan vaksin untuk mereka dahulu. Hmm. Itu timbulnya defisit kepercayaan ataupun hmm. defisit ataupun keyakinan hmm. terhadap kerajaan itu. Sama ada exco hmm. negeri ataupun menteri-menteri persekutuan itu hmm. adalah begitu tipis sekali. Hmm. Hmm. Dan seperti kata Syakawi dengan beberapa insiden yang banyak berlaku hmm. dan bau-bau ini tentang. Uh, banjir besar hmm. uh, dan selepas itu uh, Syakawi tak sebut hmm. saya pun tak nak sebut ya. biar Prof Derisha sebut <laughs> tentang defisit itu berlaku sekali lagi hmm. itu dikatakan melebarkan uh, keyakinan rakyat hmm. terhadap kerajaan itu sendiri okey uh, saya tahu apa yang uh, Tuan Azmi suruh saya sebut <laughs> uh, sebenarnya uh, yalah kita faham tentang isu yang sedang melanda SPRM uh, khususnya itu belum juga... tu tak, tak apa saya uh. bagi uh, CPCP CP, supaya okay. Prof. Dori Shah sambut. Ah, okay. Kalau dia tak nak sambut, saya tak tahulah. Ah. Saya tak tahu buat apa. Okay. Uh, seminggu minggu lepas, orang nombor dua Federal Reserve Amerika Syarikat. Ah. Uh, kalau Federal Reserve tu, kira okay, bank negara lah. Hmm. Beliau terpaksa letak jawatan. Hmm. Kerana siasatan sedang dilakukan tentang hmm. aktiviti jual beli saham. Hmm. Amerika, eh, saya cakap di ya. Amerika Syarikat. Hmm. Kenapa beliau letak jawatan? Pertama, tak hmm. nak menyusahkan bos dia, orang hmm. nombor satu. Hmm. Dan kedua, Presiden Biden tak hantar surat pun letak jawatan. Hmm. Dia hantar surat untuk letak jawatan kerana dia tahu hmm. uh, walaupun siasatan itu belum habis lagi, hmm. dia tahu perkara ini akan menyusahkan bos dia. Hmm. Uh, jadi itu yang dikatakan. Uh, saya sebut Amerika Syarikat lah. Jadi saya pulangkan balik kepada Prof. Dursya. Silakan, Prof. <laughs> saya, uh, ya. saya ingat budaya di negara kita ni hmm. kalau ikut kesedaran rakyat lah, hmm. dah tinggi lah, dah melebar ya, eh? hmm. bahawa uh, banyak perkara dibincang secara terbuka. Hmm. Kalaupun tidak dalam bahas seperti ini di social media, ianya hmm. sangat Betul. tinggi sekali eh? ya. Okay. Itu berbeza dengan mungkin lima tahun yang lalu. Hmm. Kalau kita tengok tentang krisis Uh, politik negara kita ianya telah pun bermula mm. apabila Barisan Nasional tumbang pada 2018 ya apabila tumbang mm. kemudian naiknya pakatan harapan 22 bulan sahaja kemudian naik Tan Sri Muhyiddin Yassin mm. kemudian sekarang uh, Dato uh, apa Sri Ismail, Sri Ismail uh, Sabri, Sabri ya uh, selaku Perdana Menteri bayangkan itu eh uh, daripada uh, Datuk Sri Najib mm. kepada kembali kepada Tun Mahathir uh, kembali uh, kepada Tun Tan, mm. Tan Sri Muhyiddin mm kepada uh, sekarang uh, Ismail Sabri Yaakob eh hmm. bayangkan hmm. dalam masa 2018, 19, 20, hmm. 21 dan kita baru menginjak saja hmm. ke uh, 2022 bayangkan hmm. negara kita sedang mengalami satu proses kematangan hmm. yang terpaksa ditangani oleh kerajaan sekarang hmm. secara pantas hmm. ya uh, sekiranya kerajaan sekarang tidak uh, berjaya hmm. menangani persepsi tadi, betul saya setuju, persepsi hmm. is everything in politics, hmm. that's why tumbang eh? hmm. that's why naik, eh? that's why tumbang lagi naik dan mungkin akan-akan hmm. akan berlaku hmm. dalam pelihara seterusnya ini bagaimana eh? memang persepsi rules eh? tetapi The reality dalam Malaysia pada hmm. pandangan saya hmm. sebenarnya saya dah menyediakan konklusi kepada perbincangan hari ini hmm. uh, Datuk Datuk eh ya. saya ingin melontarkan kepada pemimpin-pemimpin the so-called pemimpin-pemimpin di luar sana eh hmm. apabila mereka berbuat sesuatu untuk banjir ke untuk Covid-19 ke hmm. untuk kembalikan uh, proses uh, kerja yang uh, kita kata hebat bagi pekerja-pekerja yang kehilangan pekerja pada hari ini isu-isu hmm. ini sangat besar eh ya. uh, ...on top of. Eh, apabila ekonomi meleset, hmm. sebenarnya COVID-19 berlaku... ...bila ekonomi tutup eh, hmm. beberapa jangka waktu, ada darurat dan sebagainya... Hmm. ...ada SOP ketat dan sebagainya. Semua itu meninggalkan kesan yang... ...sangat tinggi kepada golongan pekerja. Jadi sebenarnya saya ingin... ...melontarkan eh, hmm. kepada the so-called pemimpin, mereka yang terpilih... ...sebagai pemimpin atau mengaku dirinya pemimpin. Apabila kita... ...melakukan sesuatu itu, hmm. benarkah kita melakukan itu untuk kese... Keset, uh, kesatuan hmm. benarkah kita melakukan itu supaya kita bergabung bersama-sama hmm. untuk menangani segala isu tadilah sama ada rasuah ke, eh, salah guna kuasa ke, uh, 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 apa lagi uh, pengurusan banjir ataupun uh, Covid-19 kita eh hmm. nampak eh penurunannya tu hmm. berbeza sekali pada 2020 eh 2021 hmm. eh saya rasa sudah berlaku satu uh, kita kata agak tenang di situ eh tidak melampau lagi seperti hmm. sebelum ni. Jadi apabila pada pandangan saya apabila pemimpin-pemimpin di Malaysia melakukan sesuatu hmm. tampak kepada rakyat ia dilakukan demi mereka hmm. mungkin agaknya ia lebih hmm. mudah diterima tetapi yang saya perhatikan adalah masing-masing hmm. itu di belakangnya hmm. adalah kita kata di uh, di didok, didokong hmm. ataupun diterajui ataupun uh, di uh, penyebabnya itu hmm. adalah masing-masing punya kepercayaan terhadap sesuatu. Mm. Sebagai contoh, ini parti saya, eh. Mm. Maka saya melakukan ini demi parti saya. Mm. Maka saya ke tengah ni menyebut tentang isu itu ini itu ini mm. kerana parti saya. Walhalnya kita ingin ke depan. Mm. Walau siapa pun lepas ini, lepas pilihan raya mungkin ada parti tak tahu eh, mungkin mm. parti yang bersifat seperti sebelum ini ataupun berbeza eh. Parti Bangsa Malaysia atau apa eh kita hmm. kita tidak pasti tetapi sekiranya nampak secara konsisten hmm. satu gerakan bahawa pemimpin-pemimpin Malaysia benar-benar care eh, hmm. untuk semua orang bukan kerana tadi tu maka hmm. saya yakin walaupun payah kita akan berjaya melakukannya iaitu hmm. menghadapi isu kita satu persatu hmm. sehingga masyarakat agak tenang mungkin persepsi itu boleh hmm. berubah walaupun mungkin tidak 100% tetapi mungkin dapat diredakan agar timbul semula kepercayaan terhadap pentadbiran negara itu hmm. maksud saya lah. Okey, saya petik hmm. daripada apa yang apa ni uh, prof sebut tentang uh, proses kematangan terutamanya dalam uh, berpolitik itu sendiri ya apa ni Tuan Azmi ya. Dan uh, apakah Tuan Azmi bersetuju kalau kita katakan di sini bahawa Mungkin juga timbulnya uh, begitu besar ataupun begitu banyak masalah dengan pentadbiran negara sekarang ini seperti apa yang Prof sebut bahawa terlalu banyak parti-parti uh, ataupun komponen kumpulan-kumpulan parti politik dalam gabungan masing-masing ini uh, lebih menumpukan perhatian mereka untuk mendapat uh, sokongan ataupun the so-called political mileage daripada melihat apa yang diinginkan oleh rakyat secara keseluruhannya. Uh, ya yeah, betul. Uh, apa yang katakan Prof tadi dengan Syakawi tadi, Agenda politik adalah penting. Uh, mereka dahulukan, bila sebut mereka ni orang politik lah, yeah. uh, dahulukan agenda politik masing-masing. Mm. Uh, tiga tahun kebelakangan ini, mm. uh, berlakunya dikatakan toksik politik kita adalah bukan disebabkan oleh rakyat, mm. tapi disebabkan oleh orang politik sendiri. Mm. Ataupun dengan lebih tepat lagi, mm. sama ada ESCO dalam negeri itu, mm ataupun adun eksko negeri ke ataupun mm. ahli parlimen 220 orang itu mm. yang menyebabkan keadaan begitu toksik kerana mereka mementingkan agenda politik masing-masing. Mm. dan bila bercakap bila Syakawi sebut kematangan itu mm. saya boleh berani mengatakan kita matang disebut kita tu rakyat lah, rakyat mm. biasa mm. Mm. yang tidak mempunyai apa-apa kuasa untuk menentukan hala tuju politik pada tiga tahun kita banyak bersabar kita matang tapi ahli-ahli politik ya melihat kerenah diorang itu ah. dan nampak betul. Hmm. Uh, tak payah berselindung lagi. Hmm. Kerana mereka mementingkan agenda politik masing-masing. Hmm. Uh, dan bercakap tentang sebab mereka ni, bila hmm. tunjuk VT tadi, dua-tiga hmm. menteri tadi, hmm. orang politik ni berpengalaman. Hmm. Tapi kenapa kadang-kadang rakyat tidak yakin dengan, dikatakan, hmm. kecekapan mereka mentadbir sebuah kementerian itu. Hmm. Bila ungkapan kita jaga kita itu hmm. ditukarkan kepada rakyat jaga rakyat, hmm. kalau Menteri-menteri itu ataupun orang politik tak merasa malu dan aib hmm. Saya tak tahu apa nak kata Itu adalah dikatakan uh, betapa kecewanya rakyat hmm. Bila mengatakan rakyat jaga rakyat Terutama sekali ketika banjir besar hmm. yang berlaku itu hmm. Yang juga saya heran adalah hmm. orang politik berpengalaman Yang di belakang mereka penjawat awam hmm. Sama saja penjawat awam hmm. Tapi kenapa nampak begitu tidak cekapnya hmm kerajaan sekarang ni berbanding hmm. dengan sebelum-sebelum ini. Dari itu yang hmm. mengherankan hmm. kenapa mereka mementingkan agenda politik. Okey, tidak cekap ataupun tidak yakin dengan kecukupan mereka uh, prof itu uh, saya petik daripada apa yang disebut oleh tuan Azmi kalau kita lihat dalam apa ni komponen kabinet uh, negara kita sekarang ini kita ada 31 uh, menteri ini termasuk empat uh, menteri kanan dan kemudiannya kita ada 38 uh, timbalan menteri jadi apakah uh, apa ni uh, komposisi itu masih lagi gagal sebenarnya untuk menunjukkan uh, satu uh, proses pentadbiran negara yang efisien, uh, cekap dan amanah. Ya. Yeah. Bersih, cekap, amanah tu adalah hmm. uh, the process ya. Hmm. Uh, kita kata apa tadi? Uh, etika dan integriti tadi ya. Hmm. Tetapi uh, jumlah itu, eh? hmm. Jumlah itu, dalam bahas kita yang terakhir saya berada di sini saya pernah hmm. menyebut kenapa mesti ada kanan dan kiri ya. Hmm. Sebab uh, sebenarnya dunia telah begitu berubah hmm. sehingga yang ingin kelihatan kepada rakyat adalah Uh, kurangnya lapisan, hmm. uh, kurangnya lapisannya, yeah? hmm. maknanya kalau seorang menteri bercakap, hmm. uh, kita tahu dia akan bercakap tentang apa dan kita senang nak ikut dia, hmm. Yeah? Hmm. dia adalah menteri yang bertanggungjawab hmm. memastikan COVID-19 hmm. uh, angkanya menurun, yeah? uh, ICU semakin turun, yeah? hmm. uh, yang yang apa nama kita kata critical semuanya menurun, seorang bercakap uh, menerangkan segala-galanya. Mm. Dan pada satu masa dia tidak begitu. Pada satu masa beberapa orang bercakap, mm. eh. Mm. Ah, jadi itu keselarasan mm. tugas tu biar nampak kepada umum mm. sebagai sangat jelas eh dia punya uh, line of command ataupun kita kata uh, penerangan eh daripada person in charge itu hmm. sangat jelas. Tak ada isu apa saja. Sebagai contoh, COVID tadi, sebagai contoh banjir eh hmm. macam banjir. Siapakah sebenarnya hmm. harus di sana yang menerangkan hmm. dan sangat jelas kepada sesiapa yang akan mengambil daripada apa yang dikata oleh beliau itu hmm. dan terus saja dia dinampakkan berjalan dengan keadaan yang kemas, hmm. efisien dan efektif kepada apa yang hmm. menjadi isu kepada ramailah. Yang itu saya rasa hmm. bila ramai menteri Ah, itu tu yang dikomen oleh rakyat ya eh. hmm. menteri ramai dia kata eh tapi kenapa sebagai contoh lah, kenapa itu lambat ini lambat itu tidak selaras hmm. siapa sebenarnya yang kami perlu rujuk dan sebagainya benar-benar macam tu eh jadi dalam keadaan teknologi sangat canggih hmm. saya rasa kerajaan boleh melakukannya eh kena meneliti semula kaedah kerajaan reach out kepada rakyat satu masa dulu tuan uh, saya ingat lagi sebenarnya orang benci kepada kerajaan yang sangat berperanan. Hmm. Satu masa dulu yang laser fair kita kata laser fair hmm. sistem bebas ekonomi semua orang dalam bisnes terutamanya tak mau kerajaan campur tangan. Biarkan hmm. semua orang keluar dan buat eh, dan akhirnya ekonomi akan sangat bagus kerana kurangnya campur tangan. Tetapi kita mendapati apabila berlaku krisis dan kita seolah-olah one after another eh, lepas satu-satu satu krisis yang melanda kita, nampaklah bahawa kerajaan hmm. yang cekap, yang jitu yang jelas, eh, hmm. yang berintegriti dan beretika itu, pegawai-pegawainya jelas. Hmm. Jika Perdana Menteri bercakap begini, menteri-menterinya sama senada dan tingkah lakunya sama senada dengan Perdana Menteri. Jadi itu sangat jelas kepada rakyat, hmm. apatah lagi di zaman sosial media hmm. tak lagi klosok khabar, orang dah tahu eh? yeah. uh, dan masing-masing suka online, eh? hmm. suka bercerita dan sebagainya dan berita tidak dapat dihalang eh? sampai kepada dan persepsi akan sangat pantas dibuat dan persepsi kerana teknologi juga, persepsi juga melebar itu saya punya pandangan okay. Kita juga semasa. akan dapatkan uh, pandangan apa ni, uh, Tuan uh, Azmi Hasan, Tapi uh, sebentar saja lagi Kerana kita diarah uh, untuk berehat dulu uh, Seperti biasa, buat uh, seketika Dan uh, kepada anda yang sedang uh, bersama kami Ketika ini, uh, macam saya katakan Mungkin anda juga ingin berkongsi uh, Pandangan dan juga pendapat berkaitan dengan isu Yang sedang kita bincangkan ini Jadi uh, jangan lupa gunalah uh, kemudahan yang kami sediakan Kepada anda, dua talian uh, 0326979767 Dan juga 03269797 9768. Kita rehat dulu. Malah kita kembali semula ke ruang bicara bahas ini masih lagi bercakap uh, apabila defisit kepercayaan melebar dan uh, saya difahamkan kita dah pun ada pemanggil di talian sekarang ini uh, Encik Nawawi dari Kuala Lumpur dikatakan sudah pun uh, bersiap sedia di talian kami. Assalamualaikum Nawawi. Eh, uh, muka salam. Belut. Ya. Yeah. Uh, kepada pengelola kepada di panel lah. Ya. Yeah. Ini mengenai apa ni uh, topik malam ini. Lah, yeah. Defisit kepercayaan. Ya. Yeah. Ya, yeah, saya salah seorang daripada ahli masyarakat lah yang saya melihat ya yeah. Uh, ni keluhuran apa ni undang-undang tu mm-hmm. keluhuran undang, undang tu uh, tidak begitu apa tidak begitu kuat lah di Malaysia ni okay. macam sistem kakiman kita selalu di apa selalu rakyat di bawah ni mempunyai impresi negatif pada sistem kehakiman di Malaysia ni seolah-olah ada orang di belakang mm -hmm. uh, puppet master yang mainkan apa ni uh, apa jenis segala apa ni uh, proses mahkamah Okey, uh, itu yang rakyat yang nampak lah mm -hmm. kerana mengenai satu lagi hal ni mengenai banjir besar itu hari ya yeah. Saya rasa kerajaan sekutuan ni saya rasa dan ini lain except Negeri Selangor saja yang mm. tidak menangani apa ni uh, masalah banjir. Hmm. Kerana uh, sekarang pun tak bersedia Hmm. Jadi uh, saya rasa lah saya boleh saya cuba parti parti yang lagi satu tu hmm. membuat apa ni secara uh, segala macam saya rasa sebagai macam tumpahan untuk uh, menutup kelemahan uh, kerajaan negeri. Ya. Yeah. Uh, yang pihak target satu itu ya saya yang saya rasalah lah hmm. saya nampak Pemainan uh, media sosial ini dalam menimbulkan persepsi negatif hmm. terhadap uh, apa yang apa ni terhadap kerajaan sekarang ni lah. Okay. Tapi saya lihat saya katanya uh, kerajaan uh, bertindak amat baik di dalam menangani isu-isu banjir ini. Hmm. Itu saya pendapat saya lah. Okay. Terima kasih. Baik, terima kasih banyak-banyak uh, apa ni uh, Nawawi dari uh, Kuala Lumpur. Okey, uh, bila kita cakap tentang uh, permasalahan uh, media sosial tu Azmi. Uh, ini ini merupakan aspek yang uh, cukup penting sebenarnya. Lah. Kebebasan untuk meluahkan uh, pandangan dan uh, juga pendapat. Ada yang bersifat positif, ada yang bersifat negatif dan uh, sebagainya dan kadang-kadang uh, mereka yang bermain dalam media sosial juga adalah uh, mewakili parti-parti politik tertentu dan uh, sebagainya macam apa yang disebut oleh uh, Nawawi. Jadi Uh, di mana kita nak uh, mendapatkan satu gambaran yang lebih jelas uh, terutamanya apabila kita melihat kepada apa yang dikeluarkan dalam media sosial khususnya ni ya itu bergantung pada diri kita sendiri hmm. uh, tapi masalahnya Uh, kebanyakan pengguna media sosial hmm. uh, mereka hanya membaca tajuk saja hmm. uh, tidak dan selalunya berita dalam media sosial itu amat pendek sekali hmm. uh, jadi dia tidak menggambarkan hmm. keadaan yang sebenarnya hmm. jadi ini berbalik kepada uh, persepsi jadi hmm. bila cik nawawi mengatakan bahawa hmm. uh, sistem kehakiman kita ada tangan-tangan hmm. di belakang harapan saya tidak begitulah hmm. uh, saya ambil kes Novak Djokovic hmm. Uh, hakim hmm. mengatakan visa hmm. itu tidak boleh dibatalkan hmm. uh, tetapi Menteri Immigration mengatakan dibatalkan sekali lagi hmm. apa yang dikatakan oleh hakim itu hmm. uh, jadi kalau itu berlaku di Malaysia ramai dah. Uh, mengutuk kita lah. Ini berlaku di Australia. Hmm. Uh, tapi di Australia itu dikatakan undang-undang uh, itulah nombor satu. Hmm. Uh, tidak kira anda pemain tenis nombor satu ke nombor dua orang terkenal, undang-undang perlu diikuti. Jadi harapannya di Malaysia itu uh, bagi kita lah, bagi saya sendiri uh, mempunyai keyakinan bahawa uh, mungkin ada tangan-tangan belakang tapi hmm. secara minimum bukan hmm. memaksa seorang hakim itu membuat hmm. uh, keputusan. Dan mengenai banjir pula hmm. nak mengatakan uh, tidak bersedia hmm. ramai ahli politik ataupun menteri mengatakan rakyat tidak bersedia kenapa hmm. Bila ramalan cuaca keluar, hmm. rakyat buat tak peduli saja. Tapi isunya adalah adakah agensi yang bertanggungjawab itu bersedia. Hmm. Uh, takkan nak paksa nak rakyat bersedia pula. Jadi hmm. ini yang dikatakan uh, mengalihkan kesalahan itu kepada rakyat. Hmm. Kerana struktur Malapetaka itu hmm. daripada MKM 2020, 2015 dipindahkan kepada NADMA. Hmm. Struktur itu memang lengkap hmm. uh, daripada sistem daerah negeri persekutuan. Jadi bila ada masalah di Selangor itu, hmm. struktur itu tidak digunakan secara sepenuhnya. Hmm. Koordinasi itu langsung tak ada. Hmm. Jadi dalam hal ini saya tak bersetuju sangat hmm. bahawa hmm. isu banjir itu ditangani dengan hmm. baik. Uh, memang, dikatakan memang jelas hmm. isu ini tidak ditangani dengan baik kerana terdapat, dikatakan kebocoran daripada koordinasi hmm. daripada pihak atas hingga kepada hmm. pihak yang bawah sekali Cuba kita tanya Mangsa Banjai ya, di Selangor, <laughs> uh, Profesor Doktor Nurishah uh, sendiri daripada pengalaman uh, apa ni, uh, Prof sendiri, uh, apa yang uh, Prof lihat dan apa yang Prof uh, ingin mengatakan bahawa apa yang perlu dilakukan yeah. uh, sebenarnya di masa-masa koordinasi seperti mana uh, teman saya nyatakan memang betul ya. Hmm. Saya pengalaman saya dalam banjir itu tidak begitu serius ya. Hmm. Walaupun kereta saya terendam dan hmm. saya terpaksa berlindung di sebuah macam bed and breakfast punya hotel dan pada tengah malam pun tingkat bawah naik ke tingkat atas saya di tingkat atas air naik masuk ke dalam hotel tapi dan gelap ya lampu dipadamkan oleh pihak berkuasa tapi dia tidak sama dengan apa berlaku di daerah saya sebagai contoh Jelebu Negeri oh. Sembilan ya, eh? hmm. kampung Kuala Pah, kampung Ampai kampung Kuala Pah sebelah kampung saya hmm. memang teruk sekali dan uh, Perdana Menteri sebenarnya turun ke Jelebu eh? Hmm. dan tetapi apabila saya sendiri turun ke akhirnya dapat hmm. balik kampung lah eh? dan uh, turun turut sama membantu tapi hmm. yang satu dah tak ada semua pihak dah rumah dah dah, dah agak bersih lah eh? Didapati rakan-rakan yang tertimpa banjir yang teruk itu di Kampung Kuala Pah sebagai contohnya, hmm. telah dibantu oleh begitu ramai orang. Begitu banyak pihak. Jadi saya ingin mengatakan... Hmm. Ada civil mindedness tu tiba-tiba hmm. terkeluar dalam kalangan hmm. rakyat Malaysia, sama ada NGO ataupun parti politik atau bukan parti politik, orang ramai dan uh, masyarakat di kampung uh, Kuala Pah ni tadi mengatakan kami menerima hmm. bantuan begitu banyak minum pagi, makan tengah hari, makan malam, oleh pihak-pihak yang memasak di satu tempat dan menghantar hmm. jadi saya kata adakah itu parti politik ataupun apa, bukan, banyak orang persorangan dan datang daripada negeri-negeri hmm. lain yeah. juga, jadi ada sesuatu, sebenarnya hanya saya ingin menyatakan hmm. kepada semua pemimpin dan kepada siapa yang mendengar hmm. bahawa rakyat Malaysia ni mempunyai sifat Malaysianya yang tinggi cuma kita terlalu banyak bashing Negara kita sendiri ya eh. kita terlalu banyak nampak keburukan sehingga kita kadang-kadang lupa bahawa hmm. sebenarnya hmm. masyarakat Malaysia semakin educated tu sangat ramai hmm. kelas menengah itu pun juga sangat ramai hmm. dan mereka yang perhatian tu sebenarnya sangat ramai tidak mengira kaum ya eh. hmm. dan saya sahabat saya meniaga di pekan Kuala Kelawang hmm. beliau juga menolong beliau bangsa Cina eh. kaum ya. Cina eh. tetapi ya. beliau juga menolong NGO dan sebagainya hmm. jadi dan tidak berdasarkan parti ya eh. hmm. ha, jadi tetapi saya ingin menyebut juga bahawa hmm. di negeri-negeri yang di bawah kita katakan bukan kerajaan perikatan nasional, hmm. ada dua ketua kampung. Hmm. Ha, ada ketua kampung federal, ada ketua kampung negeri. Eh? Oh. Ha, jadi setakat ini saya tak nampak sangat. Hmm kami pun mempunyai WhatsApp group dan sebagainya. Nampak tak bagaimana hmm. teknologi juga turut membantu eh. Hmm. Dan saya rasa pada hari ini kebanyakan negeri dah agak tenang eh dari sudut lah. Hmm. Walaupun perlu kepada bantuan bagaimana nak menghidupkan balik hmm. uh, perniagaan, bagaimana nak uh, membina rumah yang roboh eh hmm. uh, tanaman yang dan rosak dan uh, uh, binatang rosak. yang dibela semua tu eh memang hmm. sedang berlaku. Uh, di situ juga perlu nampak koordinasinya. Hmm. Sekiranya kerajaan mengatakan kami uh, Perdana Menteri mengatakan besok akan mula hmm. bantu semua. Hmm. Jadi mestilah laporannya pada hari itu selesai. Ya. Eh. Siapakah yang turun itu dan hmm. bagaimanakah reach out? Ada gambar yang, yang ditunjukkan untuk mendapat bantuan uh, dipanggil wang esan, eh? Hmm. BWI. Eh? Hmm. Uh, rakyat uh, beratur. pada hmm. saya mungkin tidak perlu beratur pun sebab hmm. suasana pun hujan masa tu hmm. dan mereka beratur ke dewan yang... mungkin kaedahnya lain eh mereka yang pergi mendapatkan mangsa-mangsa hmm. uh, banjir contohlah ya bila Prof sebut tentang bantuan wang ihsan uh, tadi pun uh, sebelum saya datang ke studio hmm. ni pun saya dah dapat uh, satu apa ni uh, rungutan daripada mangsa banjir di uh, Kuantan dia mengatakan bahawa sehingga hari ini dia pun belum mendapat wang bantuan ihsan yang bernilai RM1000 yang sepatutnya diterima yeah. Jadi dia terpaksa menghadapi situasi yeah, yeah. ini perkara-perkara macam inilah yeah. yang mungkin perlu uh, yeah. diberi perasaannya serius. Ya yeah, yeah. Okey uh, satu lagi persoalan yang menarik juga barangkali uh, Tuan Azmi kalau kita ingat kembali lah tentang aspirasi 100 hari uh, keluarga Malaysia uh, di mana Yamat Mohammad uh, Perdana Menteri memberikan markah 90% kepada keseluruhan kabinetnya. Jadi uh, apakah itu satu sesuatu yang uh, jujur sebenarnya ataupun bagaimana kita nak mempercayainya ataupun tidak, ataupun memang betul mereka layak diberi 90% dalam setiap kementerian. Tak mungkin Datuk Seri Ismail Sabri percaya bahawa kabinet beliau uh, bertungkus lumus hmm. untuk bekerja sebab itu diberi 90% hmm. uh, markah. Hmm. Uh, tapi masalahnya adalah hmm. adakah rakyat percaya bahawa uh, menteri itu sepatutnya diberi 90% hmm. markah itu perkara lain. Kalau hmm. ada dua tiga menteri yang dikatakan uh, culas Hmm. ataupun tak tahu menjalankan tugasnya hmm. Hmm. Uh, kenapa uh, bila Prof. Durisha sebut turun ke padang itu, kita hmm. lihat menteri-menteri, timbalan menteri berebut turun ke padang hmm. memang betul lah persepsinya, bila turun ke padang itu rakyat suka, hmm. orang kenamaan turun rakyat teruja, kerana mereka bersama, tapi hmm. tugas menteri, timbalan menteri adalah yang lebih penting adalah mengeluarkan dasar hmm. jangka panjang itu hanyalah untuk jangka pendek hmm. untuk kepentingan politik bolehlah hmm. bila Jerman dilanda banjir besar 100 hmm. lebih orang hmm. mati banjir bulan Julai tahun lepas hmm. Angela Merkel Chancellor turun ke bawah tapi diturun sekali ya. lepas itu apa dasarnya beliau hmm. fikir bahawa ini disebabkan oleh perubahan iklim jadi sesuatu perlu dilakukan dalam perkara ini hmm. itu jangka masa yang panjang uh, dan saya lihat menteri-menteri dikatakan uh, hmm. tak ada tak ada dasar langsung hmm. untuk tak ada keluar langsung hmm. bukannya kita nak mereka berfikir dasar itu hmm. orang di belakang penjawat awam hmm. ada yang pakar-pakar itu sepatutnya dikeluarkan oleh Menteri. Hmm. Tapi ini tidak dilakukan. Jadi ini yang menyebabkan bahawa hmm. rakyat tak kecewa. Ini hmm. sama kat mereka. Bila harga minyak naik sampai $4, 4 hmm. Presiden Biden keluarkan $50 uh, mil, juta uh, barrel untuk mengurangkan itu. Sesuatu ada perlu dilakukan. Hmm. Bila inflasi naik, hmm dia naikkan kadar hmm. uh, benih, kadar faedah. Hmm. Nak turunkan, nak redakan inflasi. Itu yang sepatutnya hmm. dilakukan oleh Menteri. Hmm. Uh, bukannya pakai water jet, hmm. uh, pan-maik. Hmm. Tidak. Sabar, Puan <laughs> Bishak. <berusaha. laughs> Tapi itu, sebab kekecewaan rakyat yeah. uh, melihat bahawa perkara yang remeh itu, dipentingkan oleh Menteri. Hmm. Perkara yang penting ditinggalkan dibiarkan. Jadi itu yang dikatakan defisit kepercayaan itu makin hari makin melebar. Okey, terima kasih Datuk. Terima kasih. Ada sesuatu lagi Datuk dan uh, teman saya uh, rakyat kita juga kadang-kala tidak melihat tidak Kadang-kadang saya rasa adakah mereka enggan melihat hmm. begitu banyak, sebenarnya bantuan kerajaan, eh? semasa COVID-19 sebagai contoh, moratorium dan sebagainya, eh? hmm. uh, cukai yang tidak perlu dibayar ditangguhkan, eh? hmm. bayaran itu dan ini tangguh sama juga apabila berlaku banjir, hmm. begitu banyak. Cuma mungkinlah mereka yang lambat menerima bantuan itu mereka tidak sabar. Hmm. Eh? Mereka memang kata saya tak terima pun ah ha, hmm. you terima tapi saya tak terima ah ha, jadi dekat situ jentera kerajaan bukanlah saya kata cyber trooper tetapi jentera kerajaan untuk menerangkan semula tu mesti sangat pantas sekali hmm. sama ada online ataupun keluar dalam media hmm. seperti kita sekarang ini untuk menerangkan saya mendengar bahawa di sini ya eh, telah berlaku gini gini insyaallah ya eh, do not worry because kita dah reach out dah siapa lagi yang belum sebagai hmm. contoh jadi pada saya dengan segeranya menangani isu-isu tersebut sebab ada bahagian yang mana ianya hmm. berlangsung baik tetapi ada bahagian ianya tidak berlangsung baik hmm. yang tidak berlangsung baik itulah kadang-kadang semakin meninggikan hmm. Persepsi tadi ya apabila orang ada pihak lain yang menyahutnya Tadi saya punya seruan awal tadi hmm. eh, bagaimana jika kita bekerja bukan untuk mencacam marba kan pemimpin-pemimpin hmm. so called pemimpin-pemimpin bukan untuk mencacam marba kan bukan untuk memburukkan lagi suasana tangkap peristiwa yang belum lagi sampai tu segera bantu hmm. dan kita bukan yang untuk claim si saya boleh buat hmm. saya pembangkang ataupun saya parti ini boleh buat parti itu tak boleh buat hmm. bukan itu persoalan rakyat Malaysia sebenarnya saya rasa seperti juga tadi tuan sebut uh, keluarga Malaysia eh. Hmm. Ini adalah slogan-slogan ya. -slogan, eh? hmm. uh, yang sebenarnya kita kena berhati-hati. Hmm. Tengok kita sebut keluarga Malaysia berlaku banjir. Hmm. Nampak tak? Satu masa dahulu kita kata bersih cekap amanah ingat? Hmm. Islam hadari, apa lagi tuan Azmi. Hmm. Uh, banyak lagi slogan-slogan yang kita telah bina tapi kemudiannya orang kata mana perginya. Hmm. Jadi Keluarga Malaysia tu jika benar-benar berlaku kita orang akan berlaku hmm. ia sangat cantik sekali di mana kita sebenarnya satu keluarga. Hmm. Tetapi apakah langkah-langkah yang dilakukan oleh semua pemimpin hmm. ataupun begini yang berlaku sebagai pemimpin sedang mengaturkan keluarga Malaysia sebagai pemimpin sebenarnya menolak idea keluarga hmm. Malaysia dan mengenengahkan perkara-perkara lain. Ya, jadi di situlah di peringkat induk di peringkat yang kita kata foundation yang tu kita. Saya boleh mengatakanlah kita sedang tidak mempunyai satu kerajaan yang kukuh dan kuat hmm. seperti mana satu masa dulu pernah kita nikmati ya. Eh? Hmm. Kalau kita lihat pada zaman Tun Dr Mahathir hmm. 22 tahun beliau memerintah daripada 1981 ke 2003 itu hmm. walaupun orang komplain, komen, kritik di dalam negara, luar negara, beliau tetap melakukan apa yang beliau rasa perlu dilakukan walaupun ada kelemahan-kelemahan dan sebagainya. Hmm. Seperti juga kita tengok Perdana Menteri Singapura yang dipuji dan dipuja eh. Sebenarnya beliau tegas, jelas, fokus, hmm. committed, tak berduli hmm. tetap akan buat hmm. eh dan akhirnya itulah hasilnya. Hmm. Singapura dipuji sebagai negara maju. Sementara di negara di negara kita yang sangat multiracial, sangat berbilang kaum ini hmm. Keadaan ini selagi kerajaannya tidak kukuh dan kuat sebenarnya hmm. agak sukar untuk kerajaan hmm. mengendengahkan idea mereka, eh? hmm. seperti keluarga Malaysia. Adakah dirasa iruhnya oleh masyarakat Malaysia? Ha, ini kita, kita menanya diri kita sendiri. Apabila kita keluar, adakah kita sebenarnya rakyat Malaysia yang percaya? Hmm. We are non-racist. Eh? Kita sangat hormat antara satu sama lain. Hmm. Sangat memahami satu sama lain. Sekiranya seorang ditimpa bencana, kita tak peduli agama bangsanya. Kita tidak peduli. Kita akan berlari membantu. Hmm. Saya mengatakan sifat itu masih ada lagi. Yeah. Aha, so, sifat so, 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 so. itu, sifat terpuji. Hmm. Yang itu patut kita pupuk dan selalu hmm. yang kita patut ketengahkan dan makmurkan dan raikan dan cerita dan sementara pemimpin perlu menyambutnya hmm. bila rakyat dah rasa kasih Pemimpin pun kita nampak kasih kepada kita InsyaAllah lah saya berpandangan Positif selalu terhadap Malaysia eh. Itu sebab saya kata tadi Mungkinkah ini satu proses kematangan eh? Mungkinkah Saya harap begitulah Yang sedang berlaku di Malaysia Okey uh, Istilah yang apa ni, Prof gunakan Kematangan Ini pun uh, sesuatu yang penting jugalah Uh, saya selepas kita kita akan berehat dulu buat seketika tetapi uh, selepas berehat nanti uh, saya nak kaitkan dengan kematangan dan juga integriti yang juga merupakan aspek yang cukup penting sebenarnya apa ni uh, tuan azmi ya? di mana uh, negara kita berada bila kita bercakap tentang uh, integriti Terutama di, di kalangan, bukan saja penyawa alam, di kalangan eh, kepimpinan dan eh, sebagainya. Itu eh, persoalan yang akan kita kongsikan eh, sebentar lagi. Kita rehat dulu buat eh, seketika. Kembali semula dalam ruang bicara bahas sebentar saja lagi. Baiklah, kita di penghujung ruang bicara. Tak banyak lagi masa yang tinggal tapi satu persoalan yang menarik juga apa ni Tuan Azmi. Divisit kepercayaan rakyat terhadap kempenan ini kadang-kadang timbul disebabkan oleh apa yang berlaku sebenarnya. Terutamanya apabila isu-isu yang dimainkan itu begitu meluas sekali difokuskan ataupun dipaparkan dalam media sosial. Uh, masalah yang uh, ataupun isu yang paling utama sekarang ini uh, yang bermain di kalangan rakyat Malaysia adalah tentang uh, integriti di kalangan kepimpinan integriti di kalangan agensi-agensi kerajaan yang seharusnya uh, diwujudkan berpaksikan uh, kepada uh, apa yang disebut sebagai integriti itu sendiri dan uh, kita tahu uh, agensi-agensi ini kadang-kadang timbul uh, masalah dan sebagainya dan itulah yang membuatkan rakyat uh, semakin hilang keyakinan dan juga kepercayaan mereka uh, kepada kepimpinan yang ada. Mungkin uh, Tuan Azmi boleh uh, beritahu. Ya betul. Uh, Integriti itu penting. Uh, hmm. Walaupun Syakawi tak menyebut secara spesifik, hmm. uh, mengatakan agensi kerajaan, saya rasa Pemirsa Tahu apa yang dimasukkan <laughs> oleh Syakawi itu. Hmm. Tapi penting. Bila dia katakan, ada yang mengatakan, uh, tengok Ketua Menteri Pulau Pinang dulu. Hmm. Bila ada kes mahkamah, beliau masih menjadi Ketua Menteri. Hmm. Tapi isunya adalah bila Syakir sebut agensi kerajaan, hmm. penjawat awam, hmm. standar dia tinggi lagi. Hmm. Uh, jadi sepatutnya bila tak boleh dibandingkan orang politik. Hmm. Bagi saya, orang politik, bagi saya tak percaya sangat hmm. uh, melihat mereka berpolitik dalam, dalam perkara ini. Hmm. Jadi sebab itu dia katakan, bila Boris Johnson, Perdana Menteri uh, UK mengatakan, beliau mengaku, beliau pergi ke parti itu hmm. uh, semasa lockdown. Hmm. Tapi dia tak mengaku salah. Tak nak mengaku salah. Hmm. Dia biarkan siasatan dilakukan. Uh, bila prince andrew putra andrew ada hmm. uh, dikatakan akan masuk mahkamah damage control oleh istana adalah hmm. melucutkan semua hak memanggil his royal highness dengan gelaran-gelaran militer ini as hmm. damage control. Belum bersalah lagi. Hmm. Belum ditentukan bersalah lagi. Jadi hmm. telah dilakukan perkara-perkara pre dalam perkara ini. Di sama juga penjawat awam. Lebih-lebih hmm. lagi agensi yang menjaga hmm. tentang perkara yang kritikal dalam hal ini. Hmm. Jadi sebab itu dia katakan integriti itu penting. Hmm. Uh, terutama sekali bagi penjawat awam, hmm. standardnya adalah jauh lebih tinggi. Nak berbanding dengan hmm. apa yang digunakan sebagai batu aras ...orang politik itu. Uh, itulah semampu yang saya boleh jawab. Hmm. Kerana Syakawi dia tidak spesifik profesional. Okey, okay. kita saya, jangan terperangkap. Cuba saya tanya secara spesifik kepada profesor Dr. Dorishala. Ini bukan lagi rahsia sebenarnya. Apa yang berlaku dalam SPRM jadi satu apa ni? satu topik yang cukup hangat sekarang ini di kalangan perbincangan di kalangan rakyat Malaysia terutamanya dalam media sosial khususnya. Kemudiannya apa yang berlaku dalam Jabatan Kasta misalnya pun menjadi isu yang cukup besar. Immigration juga menjadi isu yang cukup besar. Polis apatah lagi. Jadi isu-isu Uh, seperti inilah uh, bila yeah. kita bercakap tentang konsep kita bercakap tentang integriti itu yeah. sendiri. Yeah. Apakah uh, pandangan prof bahawa integriti di kalangan agensi-agensi uh, kerajaan ini yang bertanggungjawab untuk menegakkan integriti itu sebenarnya uh, merosot. Hmm, susah. Betul ya. Hmm. Saya mengatakan begini ya. Uh, ada ada satu peribahasa Inggeris, ya yang mengatakan everyone hmm. is innocent hmm. until, until you proven are proven guilty, guilty ya eh. itu peribahasa. ya eh. hmm. walaupun pun kadang kala orang itu belum lagi terbukti bersalah oleh uh, court eh, hmm. oleh mahkamah tetapi dia telah pun terpalin eh. hmm. uh, di situlah harga yang dibayar hmm. oleh seorang yang memegang jawatan yang amat tinggi eh. hmm. uh, kalau kita tidak setinggi uh, uh, jawatan yang sebagaimana yang sedang kita bincangkan, hmm. mungkin kesan dia tidak begitu uh, hebat eh? seperti yang sedang dibincangkan secara terbuka di media sosial, hmm. tidak begitu dibincangkan dalam suasana terbuka seperti ini, tetapi di media sosial dan juga di berita-berita disebutlah dalam keadaan yang sangat terkawal. Eh? Hmm. Tetapi di media sosial dia tidak terkawal. Masing-masing hmm. menggunakan bahasa ikut citarasa masing-masing. Hmm. Eh? Uh, namun demikian, harus diingat. SPRM ini saya ada menulis sedikit uh, di Facebook saya hmm. SPRM ini adalah salah satu agensi kerajaan yang perlu dilihat suci ya, eh? hmm. uh, Perlu dilihat suci eh, oleh hmm. orang ramai yeah. uh, Apalagi ke agensi eh, yang kita uh, letakkan eh, setinggi itu Pada saya salah satunya yang paling hebat di pandang tinggi hmm. SPRM lah pada 2013 saya rasa ada Tan Sri Abu Kasim. Beliau pernah dilantik selaku hmm. Timbalan pengarah eh kalau saya silap betulkan di peringkat antarabangsa ya. agensi uh, pencegahan rasuah antarabangsa eh hmm. dan alangkah bangganya kita eh terhadap pelantikan tersebut nampak tak apabila suci bersih rakyat Malaysia timbul kebanggaan apabila nampak indeks rasuah kita rendah kita rasa sangat-sangat bangga hmm. sebenarnya rakyat Malaysia ingin membanggakan <tuh> Malaysia hmm. ingin rasa sangat bangga eh tetapi bashing terhadap Malaysia terlalu panjang telah berlaku eh sejak isu uh, uh, zaman uh, perdana menteri kita yang dulu eh isu uh, SRC isu hmm. 1MDB eh, hmm. semua itu eh dan kita lihat semua pihak bercakap tentangnya dan pihak di luar negara Uh, bercakap dan menulis tentangnya eh dan kita adalah rakyat Malaysia dan kita mungkin berbudi bahasa dan kita tidak begitu membincangkannya. Pada hari ini saya rasa sudah sampai masanya hmm. uh, pemimpin terpaksa menghormati rakyat yang hmm. cakap berterus terang hmm. uh, tidak terlalu eh uh, uh, snowflake lah we are not slow, snowflakes eh hmm. Hmm. kita bukan snowflakes maknanya orang kritik kita saja sikit sudah patah hati ya eh? terpaksa jitu tegas dan kuat eh, menghadapi jadi dalam konteks ini perlu diselesaikan segera pada pandangan saya hmm. dan mungkinkah mahkamah jadi ini satu lagi persoalan jika mahkamah telah ataupun satu keputusan telah dibuat terhadap isu ini sama ada begitu atau begini Persepsi tadi jangan lagi kita mem mem membimbangkan kita. Tetapi tindakan terhadap keputusan perlu dilihat oleh rakyat berlaku. Hmm. Eh. Uh, kalau kita lihat negara kita pada hari ini, ini pandangan saya yang agak sedikit pribadi. Eh. Apabila orang itu sudah disabitkan sebagai contoh, hmm. ataupun sedang disiasat sebagai contoh. Pada pandangan saya lah, Tuan Azmi bagaimana pandangan Tuan? Pada pandangan saya lah, sepatutnya kita... Meng kita meletakkan kepentingan ramai tadi eh, di depan kita eh, sebab kita sedang menghadapi sesuatu. Jadi sepatutnya kita menghormati pandangan bahawa kita sedang disiasat atau sedang dilihat hmm. atau sedang dipertikaikan. Maka kita boleh contohnya berehat, eh, hmm. bercuti. Eh. Uh, mungkin tidak dibuang kerja dan sebagainya sebab belum lagi terbukti. Yeah. Tetapi kita mungkin tidak terkehadapan seolah-olah tidak ada apa-apa perkara berlaku. What is the sense of jika saya boleh kata what is the sense of shame eh? hmm. di mana malu eh? di mana harga diri dan dalam konteks kita selaku pemimpin integrity adalah harga diri hmm. integrity adalah harga diri eh? jika kita dikatakan tidak berintegrity saya akan menjawab jika Tuan Syekawi kata Pradurisha you pada masa you pegang jawatan saya pun nak menjawab Ya, yeah? ha, sekiranya pelajar mengatakan saya pernah menjadi timbalan naik kansel lah oleh hmm. pelajar dan membuang pelajar yang melakukan itu ini ya eh, dan dipersoalkan. Saya menjawab, sila semak semua kes sebelum ini. Jika masalah ini memang buang ya, yeah? jadi saya bertanggungjawab ke atas apa yang saya lakukan walaupun ia mungkin tidak popular, eh? Maknanya orang boleh kata oh, dia zalim dan sebagainya. Hmm. Contohlah dalam konteks yang sedang berlaku, perkara yang sama, kerajaan perlu bertindak menampakkan ketegasan Tindakan itu bukan tindakan yang keterlaluan ya? hmm. eh. Tindakan perlu disiasat sebagai contoh maka siasatlah. Tetapi sekiranya tidak bersalah walaupun apa kata social media, netizen dan sebagainya maka keputusan itu perlu diterima dan rakyat Malaysia juga perlu percaya kepada satu proses. Jika kita semua tak percaya kepada proses proses keadilan <laughs> I think the government, oh no no, the country has gone bonkers. Eh. Jika kita tak percaya negara kita dah 64 tahun merdeka, 65, insya Allah kita tak percaya kepada sistem kita. Pada saya kita patut rasa sedih lah. Saya yakin sebenarnya sistem kita masih ada. Ia boleh diperbaiki di sana sini, diperketatkan di sana sini. Kerajaan menunjukkan kekuatannya walaupun dalam masa dulu kerajaan yang kuat itu tidak digembira tak gem, masyarakat tidak gembira oh dia otoritatif autorit, dan sebagainya hmm. tapi pada hari ini kerajaan yang kuat yang boleh bercakap dengan bagus dan jelas dan terang dan tindakannya selari ...adalah sangat-sangat diperlukan oleh rakyat Malaysia. Okay. Itu pandangan saya. Menarik. Baik, uh, Tuan Azmi, kita hampir-hampir di uh, penghujung uh, sebenarnya. Uh, berlandaskan daripada apa yang uh, kita sebut. Uh, begitu banyak apa ni, cabaran yang dihadapi oleh apa ni, uh, kerajaan. Satu cabaran yang hebat, uh, terutamanya kepada Yang Mohd Mohd, uh, Perdana Menteri sendiri. Betul. Tetapi uh, sekiranya tindakan-tindakan tegas uh, tidak diambil dalam usaha untuk memperbetulkan uh, keadaan yang sedia ada sekarang ini. Terutamanya melibatkan defisit keper kepercayaan rakyat kepada kerajaan itu sendiri apakah impaknya ataupun kesannya sebagai seorang strategis anda lihat di masa depan bahawa dalam PRU 15 nanti mungkin ianya akan memberi impak ataupun kesan yang di luar dugaan. Mungkin kalau ada tambahan daripada akta undi 18 itu ada 6 juta hmm. pengundi yang baru, kemungkinan 6 juta yang baru ini dan juga yang lama tidak akan keluar mengundi kerana mereka kan kalau keluar mengundi pun tak guna juga hmm. uh, kerana lagak orang politik sama saja. jadi itu dia katakan defisit kepercayaan itu hmm. uh, saya ambil contoh apa dia katakan integriti kita ada hmm. masa sikit ya, sila. 6 bulan lepas, kenapa Menteri Kesihatan UK hmm. letak jawatan Matt Hancock hmm. adalah kerana beliau telah melanggar SOP physical distance itu saja, hmm. dalam CCTV beliau dengan hmm rakan sepejabat hmm. berada dekat hmm. dan beliau terpaksa letak jawatan kenapa? Beliau fikir bila bercakap pasal SOP lepas ni orang tak nak dengar lah hmm. sebab dia sendiri langgar SOP jadi dua, saya rasa seminggu lepas hmm. bila ketua pengarah SPRM melawat tapak Dewan yeah. uh, Bandaraya tentang yeah. uh, tadahan air yang dikatakan mungkin terdapat berlaku rasuah hmm. uh, pemaju yang dikatakan telah encroach hmm. dalam kawasan tadahan air hmm bila beliau bercakap itu saya rasa pelik janggal itu persepsi rakyat hmm. Hmm. persepsi ra saya bukan hmm. rakyat hmm. Uh, terhadap bila orang nombor 1 SPRM bercakap tentang hmm rasuah, hmm. ini adalah kerana persepsi. Ah hmm. uh, saya cakap ini nak nak yeah. backup Prof. Hmm. Syahir itu saja apa yang hmm. dia katakan tadi. <laughs> uh, jadi dia dikatakan penting. Hmm. Orang nombor satu itu hmm. uh, bila Syakir sebut Perdana Menteri mesti melakukan sesuatu. Hmm. Uh, supaya integriti sebuah kerajaan itu dapat dikekalkan. Hmm. Itu yang dikatakan diharapkan hmm. uh, oleh rakyat. Hmm. Kita nak melihat uh, Bang Kali apa ni uh, prof ah uh, kabinet yang mungkin Uh, jauh lebih efisien daripada apa yang sedia ada sekarang. Ini hakikat yang hakiki sebenarnya itu uh, yang dirasai oleh rakyat itu yang menyebabkan defisit kepercayaan uh, semakin uh, melebar kerana mereka seolah-olah hilang uh, yakin mereka, keyakinan mereka kepada barisan kabinet yang sedia ada. Apakah uh, PM juga perlu melihat ini sebagai yeah. satu isu yang perlu diberi perhatian silat sebenarnya? Ya, yeah, kita lihat barisan kepimpinan yang sedia ada bukanlah lahir daripada satu sistem pilihan raya hmm. eh? itu adalah apa yang telah berlaku ya eh? yang terpaksa dipikul lah oleh yang amat berhormat Perdana Menteri ya eh? hmm. jika saya menjadi beliau sekiranya walaupun saya mungkin seorang yang garang atau tegas ya eh? hmm. tetapi pasti saya akan berada pada kedudukan bagaimanakah saya ingin mentadbir sebaiknya dalam mendapat uh, kuasa yang baharu sangat baru ini hmm. dalam keadaan wobbly ya eh? begitu dan begini lagi eh tiba-tiba kita menerima beberapa Uh, kita kata bencana ataupun cabaran yang besar eh, seperti COVID dan juga banjir lah hmm. dan juga ekonomi yang merudum ya eh, bersekali dan bersangkutan hmm. juga dengan ekonomi uh, dunia ini ya eh, yang uh, um, bersabit dengan Malaysia. Jadi pada saya sebagai rakyat Malaysia saya juga merasakan lah we have to be a bit fair on him also. Eh. Bukanlah beliau itu memilih dirinya hmm. yeah. eh, menjadi seorang yang amat berhormat Perdana Menteri. Eh. Tetapi beliau di situ telah hmm. diletakkan satu tanggungjawab yang sangat besar dan dalam masa yang sama memegang jawatan dan bertimpa-timpa isu-isu eh, uh, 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 yang terpaksa beliau uh, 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 kita kata uruskan. Eh. Mungkinkah beliau dengan personaliti beliau begitu eh? hmm. tetapi mungkinkah jika beliau melihat ini adalah satu peluang juga untuk beliau dan hmm. pasukan beliau hmm. untuk menangani dengan begitu efisien dan efektif sekali isu-isu hmm. ini mempunyai peluang yang cerah kepada pasukan beliau pada hari ini. Tapi saya ingat lagi pada per -per permulaan ada percubaan untuk menjemput parti-parti eh, lain yang bukan komponen hmm. Perikatan Nasional untuk bersama saya tak tahu sejauh manakah itu sedang berlaku hmm. mungkinkah isu-isu besar ini sebenarnya ini adalah masa yang terbaik hmm. untuk benar-benar bersama hmm. yang itu saya okay. lontarkan kepada pemimpin yang sedia ada oh, di penghujung ni yeah. uh, satu soalan uh, dan saya hanya memerlukan jawapan yes or no saja hmm, hmm, hmm. uh, apakah uh, masa yang sudah sampai kita memerlukan satu kabinet reshuffle uh, walaupun PM kata mungkin tidak perlu kerana uh, suasana ekonomi dan politik yang tidak begitu stabil tapi yes or no we need a cabinet reshuffle sebenarnya Tok Nazmi jawab dulu me, saya tak ikut cakap, <laughs> <laughs> tak ikut cakap. Uh, tapi dalam kabinet kita ada menteri-menteri yang tebal telinga Katalah lah kakak aku apa benda pun Dia tak saya murid. tak peduli saya <susur> buat juga <ketulah> <ketulah> jadi tak payah reshuffle kita perlukan menteri-menteri yang semacam itu <ketulahan> <ketulah> jangan menyusahkan pada menteri Prof tak nak adalah tidak sesuai pada hari ini untuk membuat kabinet reshuffle ya. Eh? Hmm. Yang penting adalah meneliti uh, kita kata harapan ataupun isu sebenar hmm, rakyat dah, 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 dah. dan menunjukkan bahawa ia sedang ditangani secara efektif hmm. oleh uh, pihak kabinet ini eh? ya. Okay. Tetapi saya ingin menambah sedikit saja ha. alangkah cantiknya jika Malaysia Uh, pemimpinnya mau bekerjasama walaupun mereka di luar perikatan nasional. Okey terima kasih banyak-banyak uh, kepada Profesor Dr Dorishah, terima kasih kepada Azmi Hasan. Uh, dia memang sentiasa macam itulah dia sentiasa ambil jalan <laughs> yang tidak <laughs> begitu kontroversi <laughs> sebenarnya. Jadi kita faham apa ni Azmi <laughs> dan uh, tentunya terima kasih kepada anda yang menumpukan perhatian sama kami di ruang bicara bahas ini. <laughs> dan uh, seperti biasalah ruang bicara bahas akan terus berbicara sama anda uh, setiap hari Jumaat dari masa akan Kita jumpa lagi. <laughs>